Pada mulanya sastra ni saya mula berkenalan perkataan sastra pada usia sekitar 15 tahun. Anggap tak sastra tu sebagai cerminan masyarakat? Kita perlu membaca dengan aktif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali kita dalam Sembang-Sembang UIA, di mana dalam rancangan ini kita akan tanyakan buah fikir ataupun pendapat para mahasiswa daripada Universiti Islam Antarabangsa untuk kita gali bakat-bakat yang ada pada mereka lah. Hari ini bersama dengan kita saudara Hafizuddin. Hafizuddin ni merupakan rakan saya. Kita sama bidang iaitu dalam bahasa Arab dan sastra. Jadi hari ini Fiz, kita nak berbincang tentang sastra lah kan. Saya dapat tahu yang saudara Hafizuddin ni memang minat dalam sastra, tak kisahlah sastra Melayu ataupun Arab, tapi dia punya tumpuan lebih berat kepada sastra Melayu. Jadi macam mana Hafiz? Boleh tak cerita sikit tentang pengalaman? Okay, sebelum kita cerita pasal pengalaman, Hafiz nak cerita pasal latar belakang Hafizuddin sendiri macam mana? Terima kasih Din sebab ajak. Saya Hafizuddin, pelajar tahun 3 bahasa Arab sekali dengan Din, pelajar tahun 3 dan minat sastra. Kita dapat tahulah sebenarnya Hafizuddin ni asalnya dia belajar di Mesir, pernah belajar di Mesir, tapi atas sebab perang sebagainya dia pulang ke tanah air dan melanjutkan pelajaran di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia lah. Boleh tak Hafiz cerita sikit sebenarnya apa yang berlaku dekat Mesir dan apa cabaran-cabaran yang berlaku dekat Mesir sampai Hafizuddin kena pulang ke tanah air? Saya mengambil keputusan untuk pulang ke tanah air atas sebab tertentu, dan sebab terbesarnya saya nak tengok keadaan diri saya. Maksud saya keadaan diri saya tu, saya risau tentang keadaan kesihatan dan keadaan kesihatan yang begitulah. Macam dekat Mesir kita tahu sektor kesihatan diorang sangat merisaukan. Dia tidak memberi peluang kepada kita pelajar-pelajar antarabangsa dekat sana. Saya ambil keputusan untuk pulang ke tanah air itu sebab sangat gawat lah. Oh, saya silap. Sebenarnya bukan perang Hafiz kan? Dia bukan perang, sebenarnya COVID saja. COVID, tapi masa tu ada tak macam orang berontak ke tak nak duduk kat rumah, tak nak kuarantin kat rumah? Tak ada yang major, tak ada. Sebab kalau ada pun betul-betul sebelum saya datang ke Mesir tu dalam bulan 2 2019 lah. Dan tu saya pergi dengan kawan-kawan Selangor 2019, tepatnya bulan 3. Dan tu ada dekat belakang Al-Azhar tu ada macam siri-siri letupan bom yang bukan siri lah, satu letupan bom lah, tapi tak adalah macam nak cakap perang tu lah. Okay, saya silap saya ingat perang kan. Dia dah tercampur-campur dengan. Tapi menarik Din cakap perang tu. Saya rasa beratnya kita yang belajar Mesir, Malaysia khususnya, waktu itu berperang jugalah, perang dengan diri sendiri, perang dengan keadaan perang. Kita dah nampak bibit-bibit sastra, orang sastra dia pandai kaitkan dengan sesuatu benda yang lain. Okey Hafiz, boleh tak Hafiz cerita sikit macam mana boleh minat dengan sastra, khususnya sastra Melayu? Saya suka dengan soalan tu. Pada mulanya sastra ni saya mula berkenalan perkataan sastra pada usia sekitar 12 tahun, dan saya dapat sastra ni pada pembacaan-pembacaan yang saya kira luar daripada inilah silibus belajar. Dan saya tertarik dengan sastra ni kerana bahasa. Saya jumpa bahasa yang begitu menarik, yang kalau orang-orang sastrawan cakap yang indah-indah lah. Yang indah-indah ni selalunya cakap Syah Aman yang cakap. Saya jumpa sastra ni pada buku-buku yang terkemudian, yang bukan pada buku-buku Arus Perdana dan sebagainya lah. Sebenarnya saya berkongsi minat yang sama dengan
saudara Hafiz, saya pun minat sastra, khususnya sastra Melayu. Namun saya perasan sastra yang saya minat, kalau kita belajar dalam bahasa Arab, dia lebih berbentuk prosa. Bermaksud saya lebih minat sastra yang berbentuk hikayat, berbentuk cerita. Kalau saudara Hafiz ni, saya perasan dia adalah seorang yang berminat dengan sastra yang berbentuk puisi, yang ada rima, yang ada kita panggil gambaran perasaan lah, berbanding dengan sastra yang berbentuk prosa. Tetapi kalau kita sendiri baca sastra Melayu kita, bermula daripada zaman Kesultanan Melayu Melaka, kemudian pada zaman pasca merdeka ataupun zaman pra-merdeka, merdeka dan pasca merdeka, kita dapat saksikan kelainan pada karya-karya sastra ni. Contohnya apabila kita membaca hikayat Hang Tuah, contoh yang bersifat separuh fiction, kita akan saksikan macam mana masyarakat hidup pada zaman itu. Macam mana masyarakat Melayu pada zaman itu mungkin terbiasa, mungkin ni agak sensitif sikit, tapi mungkin terbiasa dengan minuman keras, dan benda tu tak dianggap sebagai satu kesalahan pun. Dan itulah yang dimaksudkan dengan sastra merupakan cerminan pada masyarakat, saudara Hafiz. Jadi saudara Hafiz, anggap tak sastra tu sebagai cerminan masyarakat? Sastra sebagai cerminan masyarakat, pada saya yang sebersebui tahun, saya kena bagi tahulah, saya sebersebui tahun saya minat sastra ni. Saya boleh kata je, balik kepada Anudin cakap tadi kan, pasal puisi lah. Dia puisi di Malaysia ni, dia reflect tentang apa yang ada sekarang ni orang Malaysia. Macam-macam reaksi, macam-macam kepuasan, macam-macam cara untuk meluah lah. Sebab di sini sangat ekonomi. Sangat ekonomi tu salah satu elemen sastra yang sangat ekonomi. Kita boleh meluah cara bandar. Ekonomi itu maksudnya apa? Ekonomi itu sangat cermat. Dia kita boleh ubur dalam kalau kita pilih dalam 5 perkataan jadi puisi, jadi dah puisi. Bukanlah macam prosa, dia ada satu, betul, 1000 mungkin dan sebagainya lah. Macam saya lah. Cumanya soalan dia, cerminan masyarakat tu ya, sebab dalam tahun yang kebelakang ni ada satu, bukanlah nak polemik satu yang benda yang besar lah. Satu cakap-cakap atau satu isu-isu yang melibatkan dengan puisi-puisi, banyak-banyak label-label yang puisi yang macam-macam. Contoh macam puisi-puisi dekat Instagram, puisi-puisi healing, label-label yang saya cakap ni, label-label yang ada konotasi yang negatif dalam masa yang sama dia juga bersifat popular. Dia sangat sangat lambat dia punya penerimaan dia lah. Orang-orangnya bila cerita pasal puisi dan cerminan masyarakat tu, itu apa yang saya boleh cakap lah, memang mencerminkan masyarakat lah. Cara-cara yang begitulah tentang perasaan. Sebab mungkin kita beberbetulan kita lalu satu peristiwa yang besar lah dalam sejarah manusia ni, COVID-19 lah, macam ni. Saya sendiri baca prosa, kita dapat lihat peralihan tau. Daripada Kesultanan Melayu Melaka, dia punya tema lebih kepada tema kepahlawanan, keperwiraan, tapi masuk kepada pra-merdeka, umpamanya karya Pak Sakor, Putera Gunung Tahan dan Anak Mak Lela Gila. Dia mula menaikkan semangat orang Melayu pada waktu itu, ataupun membuat analogi-analogi pada orang Melayu untuk menentang penjajah. Kemudian sampai kepada zaman pasca merdeka. Pasca merdeka kita dapat saksikan macam mana usaha untuk menaikkan nilai ekonomi orang Melayu ataupun nilai akademik orang Melayu mula digarapkan dalam tulisan-tulisan novel yang saya baca. Dan kalau kita baca novel pada hari ini, Hafiz, saya pasti kita akan dapat jumpa novel yang banyak berkisarkan tema cinta. Sebab orang Melayu mungkin dah mula senang ke ataupun macam mana, kita akan tengok novel-novel yang lebih kepada kita panggil drama pukul 7 merakut. Jadi saudara Hafiz,
Ada beberapa penulis yang saya tahu yang Hafiz minat baca. Antaranya adalah karya Syahnun Ahmad tu ataupun lain. Saya bila cerita pasal Syahnun Ahmad ni, ada beberapa karya yang kecil lah. Karya yang agung yang macam ramai orang cakap tu, saya tak pernah terfikir atau terdetik untuk membaca. Mungkin saya keterbatasan saya untuk ada karya tu, saya memilih membaca tu. Tapi boleh cakap ada beberapa, ada fasa untuk mengenali Syahnun Ahmad lah secara serius lah, dalam 2-3 buah lah. Saya tak boleh nak cakap saya baca Syahnun lah, tapi ada bila saya baca Syahnun, saya baca juga kritikan atau apa yang orang cakap tentang buku sekian-sekian. Macam buku TV sampah. Jadi sebelum kita, macam dia ada sebut pasal kritikan tu Fiz. Kita ingatkan saya untuk sebut pasal kritikan. Boleh nanti tapi, kemudian. Karya sastra apa yang Hafiz minat? Maksudnya penulis mana yang Hafiz minat? Paling minat lah, paling banyak baca. Wah, itulah, saya ni selalu melompat-lompat lah untuk membaca karya sastra lah. Mungkin Karim Muhammad, Azrin Fauzi. Nama tajuk karyanya apa? Kalau Karim Muhammad, Nocturna. Sebab setakat ni Karim Muhammad tulis pasal Nocturna, pasal saya karya dia berkarya tu satu buah judul lah. Setakat ni dia selalu buat eceran lah. Terbit secara eceran dekat majalah atau terbit secara eceran tu macam mana? Macam dekat surat khabar lah. Itu macam lah. Bila saya sembang dengan Saudara Hafiz ni, saya kena tanya maksud dia. Sebab kadang-kadang maksud yang dia guna tu kita biasa dengar kan, macam ecer-eceran. Cumanya bila saya nak jawab soalan tu, saya nak betul-betul jawab soalan tu, saya tak dapat pasti saya suka penulis yang mana lah. Mungkin saya masih lagi dalam proses untuk meneroka lagi. Tapi tahun-tahun yang sebelum ni saya banyak membaca puisi dan dapat membezakan lah kekuatan atau keunikan setiap penulis atau penyair yang ada sekarang lah, dan bayi-bayi kita sebenarnya. Itu yang best lah. Dan penulis ni Fiz, kalau saya boleh singgung sikit lah, penulis ni dia ada tak tema-tema yang dia, maksudnya tema yang dia lebih suka tulis berbanding yang lain? Just setakat yang Hafiz baca. Bermakna kalau mungkin seorang tu dia akan tulis pasal cinta ke, ataupun seorang tu dia lebih suka menulis pasal perjuangan ke, ataupun dia agak rawak sebenarnya, rambang. Misalnya lah macam Karim Muhammad kan, pada awalnya dia menulis Nocturna tu tentang kehidupan pada waktu malam, kesepian, sunyi dan sebagainya, tentang kita yang muda-mudi. Dia sangat-sangat ni lah, yang milenial lah. Tapi dia mempunyai kedalaman maksud pemilihan perkataan. Dan uniknya tentang Karim Muhammad ni, dia selalu menggunakan elemen dia seolah-olah macam kontradik. Dia ada satu perkataan yang khusus lah bagi dia. Cumanya itu satu Karim Muhammad. Qurratu Ain, saya bercerita sekarang ni tentang karya-karya diorang lah, sebab karya-karya diorang yang ditekan lah begini, begitu temanya lah. Maksudnya apa yang saya boleh faham Fiz, maksudnya dia bukanlah satu penulis tu dia terikat dengan satu tema je. Ya betul. Dia lebih pada satu penulis tu dia lebih terikat kepada judul lah. Kalau kita tulis Nocturna, dia cerita pasal kehidupan pada malam hari. Pada cerita pasal lain, dia akan cerita pasal judul tu. Sebab saya anggap penulis ataupun penyair, pengarang dia yang saya tahu dan saya suka ni, dia mencabar konvensional. Atau mencabar arus perdana ke? Ya, mencabar cara penulisan dia sendiri untuk dia jadi lebih baik lah dari semasa ke semasa.
Itu maksud saya lah. Tapi sebab tema tu ada benda-benda tema yang sama dan saya kadang-kadang tak pasti. Tak pasti. Mungkin inilah keterbatasan saya membaca karya tu lah. Saya betul-betul tak appreciate lah. Dan appreciate nanti kita akan borak kan. Hafiz, tadi Hafiz ada sebut pasal kritikan kan. Macam bila kita sebut tentang Syahnur Ahmad, Hafiz ada sebut pasal kritikan terhadap karya-karya Syahnur Ahmad. Hafiz cerita sikit pasal kritikan sebab saya jujurnya kan, ni kalau betul apa yang dimaksudkan dengan kritikan lah. Saya sendiri apabila membaca novel Imam karya Abdullah Hussein, novel Imam ni adalah novel yang kita panggil terkenal lah, dan dia menggambarkan satu fasa di tanah Melayu ataupun di Malaysia satu ketika dahulu di mana fahaman kaum muda mula diserap ke dalam masyarakat Melayu. Tapi bila saya membaca novel tersebut, saya dapati novel tersebut adalah bersikap kita panggil tell don't show. Maknanya tell don't show adalah kita terlampau banyak sangat berceramah. Ketika sesi wawancara antara, saya tengok watak utama tu yang menjadi imam tu dengan pihak majlis agama, dia lebih kepada mengajar kita tentang fahaman kaum muda. Dan saya rasa bila kita membaca begitu banyak sekali muka surat tentang wawancara dia, novel tersebut akan jadi sedikit bosan lah menurut cita rasa saya. Jadi boleh tak Hafiz cerita sikit tentang apa yang dimaksudkan dengan kritikan terhadap karya, dan apa kritikan yang Hafiz baca terhadap karya Syahnur Ahmad umpamanya? Oh, okey. Alhamdulillah, berbetulan pula kita sedang berbicara ni kan dengan saya baru saja selesai baca buku inilah kritikan Sedika Sosial. Tentang kritikan yang diceritakan oleh penulis Wahab Ali dekat dalam buku tu, satu mudah dia mudah, dia menggunakan perkataan yang sesuai dengan laras bahasa yang inilah kira yang untuk layman tu. Kita pasal kritikan adalah satu cara pembaca untuk memberi satu alasan tentang apa yang jadi dekat dalam karya, apa yang kita mahu ceritakan lah. Mungkin daripada segi moralnya, satu nilai, alasan tu nilai ialah apa-apa sahaja tentang perwatakan, tentang plot, tentang secara khususnya, secara amnya tentang cerita lah. Yang menarik lah bagi saya, penulis kritikan Sedika Sastra Wahab Ali, kita boleh dapat kan dekat library. Dia menggunakan perkataan alasan untuk membezakan dengan apresiasi karya. Apresiasi karya ni dia sekadar meluahkan pengalaman pembacaan itu sahaja. Sama ada seronok atau tidak. Kalau seronok tidak tu bagaimana, itu sahajalah. Kalau kritikan perlu kepada pujahan-pujahan yang diyakinilah oleh pengkritik tu lah. Kalau soalan yang kedua tu, seingat saya lah, bila saya membaca buku TV kan, novel TV Syahnur Ahmad, novel yang pendek, itu memang kebetulan ada tahulah pasal Syahnur Ahmad semua. Saya baca tentang kritikan pasal TV, tulisan Suhaimi Abdul Aziz lah. Kritikan atau kajian-kajian ni pasal TV tu menarik. Cerita TV ni pasal seorang anak, ya, ada keluarga lah. Anak dia bekerja dekat bandar, dan dia ada duit sedikit, dia beli TV bawa ke rumah. Dan bila dia bawa TV ke rumah tu, ada benda yang jadi. Mungkin yang dia sebenarnya dah boleh tangkap dah.
macam mana Shannon bercerita pasal TV tu. Okay, faham. Ah, Dia ada nuansa. TV tu sendiri macam mana kan. Mungkin waktu tu TV tu macam something yang baru dekat Malaysia kan. Dan mungkin latar belakang Shannon Ahmad tu sendiri ialah orang yang nampak benda-benda yang apa kita nampak, tapi dia garapkan secara kreatif lah. Dan apa yang saya ni Abdul Aziz cakap tentang perakhiran cerita, sebenarnya perakhiran cerita tu ada benda yang tak sedap di cerita, tapi saya heran macam mana waktu tu lah, kalau saya nak cerita sikit pengalaman pembacaan saya macam pelik dan macam rasa segan untuk membaca karya TV dengan sebab penghujung cerita tu, akhiran cerita tu sangat grafik. Ada benda-benda yang tak enak, yang macam push benda ni jadi. Tapi menarik lah kita membaca tu, kita macam wah, okey, ada juga, ada juga. Tak menarik untuk dikongsikan ke? Tak menarik lah. Mungkin kalau nak tahu tu kena cerita lepas kita buat rakaman ni ke, atau ni lah, kena sendiri kena baca. Tapi cuma nak cakap je, perakhiran tu menghairankan pengkritik atau orang macam Shannon, sebab Shannon terkenal dengan sastra Islam dia. Tapi kenapa pengakhiran buku atau novel TV tu begitu? Bercakap tentang kritikan ni bagi saya adalah budaya yang biasa dalam kalangan sastrawan sendiri. Sebab kalau kita tengok Hafiz, dalam angkatan sastrawan 50 umpamanya, dah saling kritik mengkritik. Kita panggil ada mazhab yang berpegang kepada seni untuk masyarakat, dan ada juga mazhab yang berpegang kepada seni untuk seni. Secara ringkasnya macam ni, seni untuk masyarakat adalah kita menulis satu-satu karya untuk memanfaatkan masyarakat, untuk masyarakat mengambil pengajaran. Jadi kita menulis tentang macam mana kita nak tingkatkan ekonomi masyarakat umpamanya. Tapi seni untuk seni, dia adalah lebih kepada gambaran perasaan kita. Contohnya apabila kita melihat bunga, kita gambarkan perasaan kita apabila kita melihat bunga tu, kita rasa apa dan sebagainya lah. Setelah kita cakap pasal kritikan, kita nak cakap pula pasal apresiasi. Tadi Hafiz ada singgung sikit pasal apresiasi karya. Maksudnya bila kita membaca sesuatu karya, apa perasaan kita, dan dia taklah begitu rigid ataupun begitu terikat dengan hujah-hujah yang mapan untuk kita melakukan kritikan terhadap karya tu, tapi lebih kepada perasaan kita. Macam boleh Hafiz cerita sikit ke, ataupun apakah maksud yang lebih terperinci tentang apresiasi karya? Kalau mudah cakap bahasa Melayu pun ada penghargaan kan. Penghargaan karya. Menghargai karya lah. Karya ni terkena dengan karya seni apa, catat, sebagainya, karya arca sebagainya. Jadi kita borak pasal sastra kan. Salah satunya kita perlu membaca dengan aktif. Kita dapat kita berdapat satu benda daripada inilah karya sastra tu. Sebab sastra sendiri memberi peluang untuk kita mengalami pengalaman yang kita tidak dapat. Karya sastra dia memberi kita pengalaman yang kita tak dapat lah, macam ni. Kalau karya tu bagus, kita cakap bagus. Kalau tak bagus, kita cakap tak bagus. Dan bukan apa pun sebab karya, bukan sebab penulis. Sebab penulis mungkin dia hebat sebab dia ada banyak anugerah sebagainya. Tapi apa-apa pun pasal karya. Dan karya salah satu kita apresiasi, kita menghargai karya tu dengan kita bercerita. Kita berkongsi. Mungkin kalau ada peluang kita berborak dengan kawan-kawan, kita nak cerita pasal pembacaan kita, cerita pasal benda yang kita tengah cerita sekarang, kita cerita tentang apa yang kita tengah baca, kita cerita benda-benda yang seronok. Mungkin benda yang seronok, mungkin kita macam, ya, kalau orang apa, ustaz-ustaz kita atau kita belajar agama kan, kita mendakwah, kita mengajak, menyebarkan mengajak atau kita menceritakan tentang apa yang seronoknya, apa yang hebatnya, cara atau penulisan sebagainya lah. Okay Hafiz, sebelum kita menutup bual bicara kita pada hari ini, setuju tak kalau saya katakan
lebih baik kita membaca karya sastra yang berbentuk magnum opus daripada satu-satu karyawan sahaja berbanding kita membaca seluruh karya seseorang penulis. Sebab apa, Hafiz? Pengalaman saya sendiri bila saya membaca beberapa, bagi contoh, saya minat seorang penulis bernama Abu Talib Hasan. Saya ingat lagi novel yang saya sampai sekarang ulang baca adalah novel Saga 1 dan 2. Namun apabila kita membaca novel-novel dia yang lain, umpamanya novel warisan, novel perlarian, kita dapati lekuk cerita yang lebih kurang sama. Dan dia menyebabkan kita kurang menghargai sesebuah karya. Hatta kalau kita membaca novel Hamka, umpamanya Pak Hamka, kita membaca novel pasal Di Bawah Lindungan Kaabah, kita baca pasal Ayahanda umpamanya, kita dapati tema ataupun kritikan yang diutarakan oleh Hamka lebih berputar, berpaksi sekitar kritikan beliau terhadap budaya Minang dan sebagainya. Jadi setuju tak dengan kenyataan tu? Lebih baik kita baca satu karya berbentuk magnum opus daripada kita membaca seluruh karya seseorang karyawan. Saya tak ada masalah. Macam mana? Tapi kalau nak setuju atau tidak tu, saya setuju saja. Sebab bila kita baca satu magnum opus tentang seorang penulis tu, kita dah tahu kekuatan atau apa yang penulis atau pengarang dia mengekspresikan buah fikir dia lah, secara kreatif dia. Kita tahu begini. Tak ada masalah juga kalau nak baca satu penulis semuanya, tak ada masalah. Mungkin ada orang yang jenis macam tu. Cumanya orang yang macam ni dia tidak ada pengalaman dengan pembacaan pengarang yang lain lah. Perangan dia. Kalau macam tadi, saya kira tak ada masalah dan mungkin bagus juga untuk siapa-siapa yang nak tahu pasal pengarang-pengarang yang lain. Dia banyak dia balik pada cita rasa. Cita rasa tu dia lambat laun dia akan ada yang kelebihan ni orang yang pada pilihan yang pertama tu. Dia tidak boleh dia dah tahu cita rasa pembacaan dia macam mana. Dia nak macam ni, dia tak nak macam ni. Benda tu sangat mengambil masa lah. Tak ada masalah. Saya setuju saja kalau seorang pembaca tu membaca magnum opus pengarang berbanding baca semua. Kalau baca semua tu mungkin kita boleh dapat tahulah dia ni pelajar sastra. Mungkin dia nak buat tesis ke macam tu. Mungkin dia nak ada pembentangan ke kan. Tu macam tu lah. Tapi saya nampak Hafiz ni dia macam lebih tengah-tengah lah. Dia lebih kepada bergantung pada cita rasa. Kalau kita nak baca magnum opus saja, ikutlah. Kalau kita nak baca seluruh karya dia pun, ikutlah. Sebab akhirnya ia bergantung kepada cita rasa masing-masing. Okey. Jadi Hafiz, saya fikir inilah penghujung untuk bual bicara kita. Saya berharap agar para pendengar di rumah dapat mengambil sedikit manfaat dan dapat melihat sendiri bagaimana pemikiran pelajar-pelajar kita dalam menanggapi ataupun dalam menanggapi sesebuah minat ataupun bakat yang masing-masing punyai. InsyaAllah setakat ini saja. Kita akan berjumpa dalam episod yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah habis. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ni.